memaklumkan Pejabat Kesihatan Titi Wangsa telah menerima satu notifikasi COVID-19 daripada sebuah hospital swasta pada 11 Jun 2020. Kes merupakan seorang lelaki warga negara Pakistan yang bekerja sebagai tukang gunting rambut di salah sebuah kedai gunting rambut di Kuala Lumpur. Hasil siasatan awal, kedai gunting rambut tersebut tidak beroperasi sejak bermulanya fasa PKP yang pertama, iaitu pada 18 Mac 2020. Namun, beliau terus memberi khidmat menggunting rambut dari rumah ke rumah atas permintaan klien di kawasan sekitar. Terdapat seramai 25 kontak rapat yang dikenal pasti setakat ini melalui rekod panggilan telefon, iaitu 4 orang rakan serumah dan 21 orang klien. Kedai gunting rambut tersebut mula beroperasi pada 10 Jun 2020 dan majikan telah membawa beliau menjalani saringan COVID-19. Terdapat seramai 15 kontak rapat yang telah mendapat khidmat menggunting rambut daripada beliau sehingga 11 Jun 2020. Dengan itu, jumlah kontak yang telah dikenal pasti adalah seramai 40 orang. Mereka ini telah disaring dan diarah untuk dikuarantin di rumah. Warga negara Pakistan ini telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh pada 11 Jun 2020. Punca jangkitan belum dikenal pasti dan siasatan masih terus dijalankan.